Almarhum Syekh Ahmad Fahmi Zamzam Jadi pada pertemuan yang lalu Telah kita Membincangkan Hadis yang ke-9 Dan hadis yang ke-10 Hadis yang ke-9 Telah kita bicarakan Nabi memaklumkan bagaimana Dalamnya jurang neraka itu Jika Dijatuhkan batu daripada atasnya Mengambil masa 70 tahun untuk sampai ke dasarnya itu hadis yang ke-9. Selanjutnya kita meneruskan dengan bacaan hadis yang ke-10 dengan judul menyebutkan majoriti penghuni syurga dan majoriti penghuni neraka disebutkan majoriti penghuni syurga ialah al-fuqara dan majoriti penghuni neraka adalah kalangan al-nisa wanita baik InsyaAllah dengan izin Tuhan kita akan meneruskan pada hari ini dengan hadis yang ke-11 dan hadis yang ke-12 ya. Mudah-mudahan perbincangan kita ini dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala usaha kita mencari ilmu yang bermanfaat. Lebih-lebih lagi kita meniatkan ilmu ini ialah ilmu fardu ain di bawah cakupan ilmu tasawuf fardu ain tiga ilmu yang kita belajar taklifan itu fardu bagi setiap ain bagi setiap individu ilmu tauhid ilmu fiqh dan ilmu tasawuf baik jadi dalam hadis yang ke-11 ini kita akan melihat, melihat, apakah peringatan yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis yang ke-11 jangan dipermudah dosa yang kecil baik عن ابن عمر رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عذبت امرأة في هرة حبستها حتى ماتت فدخلت فيها النار لا هي اطعمتها وسقتها اذ هي حبستها ولا هي تركتها ta'kulu min khashashil ard muttafaqun alayh baik daripada sayyidina ibnu umar radhiyallahu anhu bahwasanya rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ada seorang perempuan yang disiksa kerana seekor kucing yang dikurungnya yang dipenjarakannya sampai kucing itu mati Wanita itu akan dimasukkan ke dalam api neraka. Perempuan itu tidak suka memberi makanan dan minuman ketika ia memenjarakan kucing itu. Juga ia tidak suka melepaskannya untuk bebas memakan dari binatang-binatang kecil yang melata di bumi. Hadis ini hadis yang disepakati oleh kedua-dua imam Bukhari dan Imam Muslim rahimahumullah. Baik. Keterangan hadis. Kucing adalah salah satu binatang yang suka hidup berdekatan dengan manusia. Banyak meminta belas kasihan untuk mendapatkan makanannya. Maka hendaklah kita peruntukkan sedikit dari makanan untuk diberikan kepadanya. Kalau kita tidak mahu memberi makanan kepada kucing Biarlah ia hidup bebas untuk mencari makanannya sendiri Kerana Allah Subhanahu SWT Dengan keluasan rahmatnya Menjamin rezeki seluruh binatang yang melata di permukaan bumi Oleh sebab yang demikian Jangan ditambat Jangan dikurung Jangan dipenjarakan haiwan kerana perbuatan tersebut adalah satu kezaliman Dengan berlaku zalim terhadap kucing sudah membolehkan akibat seseorang memasuki api neraka Maka bayangkan betapa besarnya dosa kalau penyiksaan itu dilakukan kepada manusia yang merupakan sebaik-baik ciptaan Allah Jadi dalam hadis ini disebutkan perbuatan zalim terhadap haiwan sekalipun dengan keadilan Allah Subhanahu wa taala pelakunya diazab dengan azab neraka kurung kucing tak bagi kucing makan tak bagi kucing minum menghalang kucing daripada bebas bergerak mencari makanannya sendiri maka mendapat azab Allah Subhanahu wa taala maka kalau terhadap haiwan sekalipun keadilan Allah Subhanahu wa taala berlaku, maka apatah lagi perbuatan zalim yang dilakukan terhadap manusia. Ya. Baik. Apatah lagi kalau siksaan itu dilakukan kepada orang yang beriman, kepada orang yang bertakwa. Rasanya terlalu besar siksaan yang akan dikenakan oleh Allah. Sebagai balasan kepada perbuatan mereka yang tidak berperi kemanusiaan itu Baik Allah subhanahu wa ta'ala telah mengharamkan berlaku zalim ke atas dirinya Maka ia tidak akan menyiksa hambanya tanpa kesalahan Dan ia juga mengharamkan berlaku zalim ke atas sesama manusia Oleh itu janganlah berlaku zalim terhadap orang lain Jangan suka menyakitkan hatinya Janganlah mengambil hartanya dan menjatuhkan harga dirinya. Baik. Di sini permulaan hadis ini menyebutkan seorang perempuan yang diseksa kerana dia bertindak zalim terhadap haiwan. Dia kurung kucing tak bagi makan sampai kucing tu mati. Ya. Jadi itu petanda aras sekali pun terhadap haiwan mungkin sebahagian manusia tak nampak nilai berlaku ihsan terhadap binatang ya. Kaedah yang boleh kita bawa ialah Kalau kita tak boleh berlaku baik terhadap hidupan yang lain Tak mampu nak bagi kebaikan kepadanya Maka jangan lakukan mudarat kepadanya ya. Jika tak boleh buat benda yang baik untuk dia Maka jangan buat mudarat kepada dia Dalam konteks tadi jika tidak mampu untuk memberikan makan minum kepada kucing, maka jangan dikurungnya. Jangan dikurung kucing itu menyebabkan dia terhalang untuk mencari makan minumnya sendiri sampai mati. Maka mendapat azab neraka daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah pegangan kita dengan keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Seseorang manusia itu diazab dengan azab neraka atas kejahatan yang dilakukannya. Ya, itu atas keadilan Allah Subhanahu wa taala. Balasan kebaikan atas kemurahan Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-Nya. Jadi di sini kita telah disedarkan ya, begitu teliti, begitu halusnya nilai keadilan, nilai ihsan yang dibawa oleh syariah Islam ya. hatta terhadap haiwan sekalipun kita dilarang untuk berlaku zalim jadi itulah yang wajar kita berikan pengamatan untuk dijadikan amalan dalam kehidupan seharian bahkan dalam konteks semasa ada undang-undang yang mengawal atur tindak tanduk berlaku zalim terhadap haiwan ada peruntukan undang-undang dan secara umumnya kita nampak benda ini apa sahaja kebaikan yang kita lakukan terhadap kehidupan yang bernyawa ada fadilat ada ganjaran yang Allah Taala berikan sungguh pun kita berlaku baik terhadap orang-orang yang belum Islam orang-orang yang bukan Islam terhadap haiwan maka semuanya itu akan mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Itulah hadis yang ke-11. Ya, berkenaan jangan dipermudah dosa yang kecil. Baik, ibu-ibu, ayah-ayah, muslimin dan muslimat sekalian, dari sudut sikap nasihat yang diberikan ialah kita dalam perkara yang melibatkan dosa ini sudut pandang kita ialah bukan kita melihat kepada kecil ataupun dosa kecil ataupun besarnya dosa itu tetapi dilihat kepada siapakah dosa itu dilakukan ya jadi bila kita menghadapkan perkara tersebut kepada Allah Subhanahu wa taala biarpun kecil biarpun besar besar tetap berlaku maksiat kepada Tuhan jadi tidak ada lagi konsep kita bermudah-mudahan dengan dosa kecil. Kita take for granted. Kita bermudah-mudahan, kita membiasakan diri dengan dosa kecil. Tidak sedemikian. Dengan keyakinan iman kita, dengan kecintaan kita kepada hari akhirat, maka kita tidak membezakan dosa kecil dan dosa besar. Sungguh pun ada perbahasan yang digariskan oleh para fuqaha dosa kecil itu akan terhapus dengan kebaikan-kebaikan dengan ibadah-ibadah yang kita lakukan. Dosa-dosa besar ini perlukan kepada taubat nasuha dan syarat-syarat yang terkait dengannya. Ya, baik. Muslimin dan muslimat sekalian, berikutnya hadis yang ke-12. Hadis yang ke-12 ini berkenaan hindari doa orang yang kena zalim ya hindari doa orang yang kena zalim ya tadi dalam hadis yang ke-11 Allah Taala menyatakan azab neraka kepada orang yang berlaku zalim terhadap binatang lebih-lebih lagi kita tak boleh berlaku zalim terhadap manusia kemudian hadis yang sekarang ini kita akan tengok bagaimana doa orang yang dizalimi ini ومقبولك على سبحانه وتعالى عن ابن عباس رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث معاذا الى اليمن فقال اتقي دعوه المظلوم فانه ليس بينها وبين الله حجاب rawahu at-Tirmizi wa qala hasan sahih artinya daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma beliau berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus Sayyidina Mu'ath ke negeri Yaman untuk menjadi amir dan qadi lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya hindarilah doa orang yang terkenal zalim Maka sesungguhnya Tidak ada antara doanya itu Dan antara apa? Sebarang benda yang mendinding Jadi orang yang dizalimi Doanya itu Tidak ada yang mendinding Daripada sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Mustajab doanya Keterangan hadis Allah Subhanahu wa taala dengan hikmahnya menciptakan manusia ini dalam bermacam-macam keadaan pelbagai tingkat kehidupan pelbagai jenis pekerjaan oleh itu orang yang kuat hendaklah membantu orang yang lemah orang yang kaya hendaklah membantu orang yang miskin orang yang pandai hendaklah membantu orang yang jahil begitulah seterusnya Maka janganlah orang yang ada kekuatan dan kekuasaan mendindas orang yang lemah. Jangan pula orang yang kaya mendindas orang yang miskin. Orang yang pandai janganlah menipu orang yang jahil. Hendaklah mereka saling menolong, saling mengasihi, dan bekerjasama untuk mencapai kehidupan yang bahagia dalam masyarakat. Menzalimi adalah menyalahgunakan kuasa untuk untuk berlaku zalim kepada orang lain dengan keadilan Allah Subhanahu Wa Taala Allah Taala membela orang yang lemah tersebut dan kerana itu doa orang yang kena zalim adalah mustajab dan terus sahaja diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala namun persoalannya bila keadilan itu akan berlaku dalam bentuk apa maka itu terserah kepada Allah Subhanahu wa taala yang pasti yang kita pegang yang kita yakin Allah taala memakbulkan doa orang yang dizalimi dan keadilan itu tetap akan berlaku di dunia maupun di, di hari akhirat jadi kita akan berhati-hati dalam perkara ini apa jua posisi yang kita ada Kita tidak akan berlaku zalim Terhadap orang lain Baik, Di sini ada faedah yang bermanfaat Untuk kita berikan perhatian Di dalam kitab Musnad Imam Ahmad Dan Abu Ya'ala Dan Tia Al-Maqdisi Ada riwayat tambahan Daripada hadis yang telah disebutkan tadi Yang bermaksud Jauhi doa orang yang kena zalim Sungguh pun ia seorang yang kafir Kerana doanya tidak terdinding ya. Lihat kitab Tuhfatul Ahwazi Juzuh yang ke-6 Cuba bayangkan kalau orang kafir terkena zalim Allah akan memakbulkan doanya Betapa lagi kalau Orang yang dizalimi itu orang yang fasik Apatah lagi orang yang beriman orang yang rajin berbuat ibadat dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak bentuk pelaksanaan yang kita boleh lakukan pada hari ini. Jangan berlaku zalim terhadap orang lain. Ya. Apa konteks yang dekat dengan kita pada hari ini? Antaranya kita terdedah dengan social media yang setiap hari disajikan dengan pelbagai kandungan jadi kita dengan konsep dengan kerangka akidah dengan sikap yang dianjurkan oleh syariah kita hendaklah meneliti setiap berita yang disajikan kepada kita jangan tergesa-gesa membuat komentar jangan tergesa-gesa mengeluarkan kata-kata yang keji kecaman dan seumpamanya kena berhati-hati kerana boleh jadi kita terpengaruh daripada suatu pihak sahaja dan kita mengeluarkan kata-kata kecaman fitnah kepada orang yang sedang dizalimi jadi dalam sudut pandang yang lain bagaimana rancaknya media sosial pada hari ini dengan pelbagai konten yang ada antaranya sudut mereka nak menjana keuntungan ada kepentingan-kepentingan pihak-pihak yang tertentu boleh jadi dia menerbitkan video reaction yang mewujudkan persepsi-persepsi yang buruk terhadap para ulama. Yang ini pun kena berhati-hati. Jangan kita sembarono ikut follow tanpa ada tapisan. Kena kerana, kerana dikhatiri kita berlaku zalim berbuat dosa kerana mengikuti kandungan-kandungan yang tidak ditapis. Sebab kena cerdik, kena tahu di luar sana setiap apa yang disajikan dalam media sosial di sebaliknya ada keuntungan yang sedang dijana engagement berapa banyak view yang diperoleh iklan yang akan dikaitkan daripada situ jadi tak boleh kita serta-merta menerima seadanya kena bersifat kritikal jadi itu akan membawa kepada kita untuk lebih teliti dan berhati-hati dalam tindak tanduk kita seharian ya. Baik, jadi muslimin dan muslimat sekalian, itulah eh, kan dua hadis yang telah kita bicarakan pada tengah hari ini. Yang pertama ialah jangan dipermudah dosa yang kecil iaitu sekalipun terhadap haiwan, terhadap kucing, jika kita berlaku zalim, kita kurung kucing, tak bagi kucing makan, tak bagi kucing minum, akhirnya kucing mati, maka berhadap dengan azab neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala selanjutnya doa orang yang dizalim doa orang yang dizalimi ini tiada hijab eh, untuk sampai kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala bahkan disebutkan riwayat yang lain menyatakan eh, hatta orang yang kafir sekalipun jika dia dizalimi jika dia berdoa maka tidak ada hijab antara doa itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik, muslimin dan muslimat sekalian, itulah yang sentiasa kita didik diri kita, kita meneliti hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tujuan kita nak mengambil faedah, ya. Kalau kita meneliti ya, sejarah perkembangan ilmu hadis, bagaimana bermula daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam zaman para sahabat zaman para tabiin para tabi'in tabi'in dan selanjutnya ulama-ulama daripada kurun ke kurun bermulanya dengan hadis yang disampaikan yang didengari oleh para sahabat kemudian diriwayatkan kepada generasi-generasi seterusnya kita akan memerhatikan bagaimana bidang ilmu hadis ini telah berkembang dengan begitu pesat dengan kesungguhan para ulama misalnya kesungguhan para a'immah hadis yang enam tersebut antaranya yang terutamanya Imam Al-Bukhari, Imam Muslim dan seterusnya mereka bermusafir ke segenap tempat untuk mencari riwayat untuk menemui mereka yang meriwayatkan hadis tersebut maka bila kita teliti sejarah bagaimana pada peringkat awalnya ada larangan untuk menulis hadis ya, ada pertimbangan-pertimbangannya kemudian atas gesaan para pemerintah untuk memelihara hadis maka dimulakan usaha penulisan hadis kemudian selanjutnya semakin pesat adanya proses kualifikasi hadis-hadis itu disusun disaring ya mengikut tema mengikut status hadis adanya ilmu jarh wa ta'dil yang mana para ulama akan menilai bagaimana status periwayatan hadis tersebut bagaimanakah chain of the narration siapa yang terlibat dalam periwayatan hadis tersebut jadi begitu banyak usaha yang telah dilakukan oleh para ulama kita kita hari ini sebagai orang awam antara yang kita boleh buat ialah kita mempelajari hadis dengan tujuan untuk mengambil faedah untuk diamalkan dalam kehidupan seharian. Itulah yang telah kita lakukan sebentar tadi, kita memerhati hadis-hadis Nabi yang menguatkan akidah kita uh, tentang tindak tanduk di dunia ini perlu mengelakkan perbuatan zalim kerana akan membawa kesan uh, kepada kehidupan kita uh, seterusnya. Baik. Hadirin hadirat sekalian, insya-Allah uh, itulah hadis yang kita bincangkan pada hari ini dan di sini dengan mengambil kesempatan yang ada, uh, saya ingin mengajak uh, kita untuk uh, untuk kita promote nah, satu amalan yang boleh kita lakukan ya antaranya ialah uh, amalan sayyidul istighfar sayyidul istighfar Ya Allahumma anta Rabbil la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'at a'udhu bika min syarima sanat abu'u laka bini'amatika alai wa abu'u laka bitambi memaafkanli فانه لا يغفر الذنوب الا. Baik. Inilah sayyidul istighfar. Ada hadis yang warid daripada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita berikan perhatian kepada sayyidul istighfar ini? Kerana dalam hadis tersebut Nabi menyatakan mereka yang membaca sayyidul istighfar ini pada waktu pagi dengan penuh keyakinan dan kalau dia mati pada hari tersebut sebelum sampai waktu petang malam maka dia menjadi ahli syurga begitulah pada waktu malamnya kalau dia membaca pada awal malamnya pada waktu malamnya sayyidul istighfar dan dan jika dia mati maka dia dikira sebagai ahli syurga jadi pelaksanaannya adalah kita boleh membaca sayyidul istighfar selepas solat fardu subuh kerana fardu subuh ini merupakan permulaan kepada waktu siang jadi right at the beginning of the day kita telah secure dengan sayyidul istighfar begitu juga dengan malam malam ini bermula dengan waktu maghrib maka sangat cantik jika kita memulakan malam kita selepas solat fardu maghrib itu dengan bacaan sayyidul istighfar kerana telah jelas nabi menyatakan fadilatnya sesiapa yang membaca sayyidul istighfar dengan keyakinan Maka dia kalau dia mati pada waktu hari tersebut Pada malam tersebut Maka dia menjadi ahli syurga Maka ini adalah tawaran yang sangat hebat Yang kita wajar rebut Yang telah disampaikan oleh baginda Nabi SAW Baik Selanjutnya Muslimin dan muslimat sekalian Di sini ada amalan lagi yang boleh kita amalkan Ya ini, yaitulah amalan yang boleh kita lakukan pada waktu subuh. Ya, waktu subuh ya, baik. Amalan ini berkenaan fadilat mendapat pahala haji dan umrah yang sempurna. Bagaimanakah pelaksanaannya? Ini warid dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mungkin insyaallah pada pertemuan akan datang saya boleh kemukakan nombor rujukan hadis tersebut. Baik. Amalan yang boleh dilakukan yang melayakkan kita mendapat pahala haji dan umrah yang sempurna iaitu kita mendirikan solat fardu subuh secara berjamaah kemudian selepas kita solat fardu subuh tersebut kita tunggu kita berzikir melakukan kebaikan ibadah sampai terbit matahari kemudian kita dirikan solat dua rakaat solat sunat isyraq maka kita akan mendapat pahala haji dan umrah dalam matan hadis tersebut nabi menyatakan Cemah, cemah, cemah tiga kali. Nabi menyatakan pahala haji dan umrah itu sempurna tiga kali, menunjukkan penegasan. Maka masya Allah bila kita tahu benda ini kita akan masukkan dalam kalender mingguan. Mungkin hari Isnin sampai hari Jumaat agak pack, agak, agak, orang kata apa, rushing pada hari-hari ya -hari Mungkin ada ayah-ayah yang bertugas menghantar anak-anak ke sekolah bergegas daripada rumah ke tempat kerja jadi kita tak dapat nak fully utilize the time window tetapi kalau hari cuti kalau Sabtu Ahad kita ada peluang yang sangat hebat untuk kita tunggu selepas solat fardu subuh tersebut kita berzikir boleh membaca Al-Quran dia lebih kuranglah lepas kita solat fardu subuh berjamaah itu sampai terbit matahari kira-kira 40 minit boleh cover satu juzuk bagi mereka yang menghafaz Al-Quran waktu tersebut boleh mengulang satu juzuk begitulah yang boleh kita lakukan tunggu sampai waktu isyrak ya waktu terbit matahari misalnya pada hari ini pukul berapa mungkin 6.50 macam tu kemudian kita tunggu kira-kira 15 minit 15 minit daripada waktu syuruk maka itulah permulaan waktu duha yang dirujuk sebagai waktu solat sunat isyraq maka insyaallah bila kita lakukan perkara tersebut kita akan mendapat pahala haji dan umrah ya. kita kalau nak buat physically ibadah haji sungguh pun kita kaya raya unlimited budget setiap tahun masih lagi ada kekangan kuota masih lagi ada kekangan kuota itu kalau mereka yang memang uh, unlimited budget kalau yang ada kekangan bajet ini Mungkin mengikut muasasa Kena buat rayuan, kena tunggu giliran dan lain-lain Maka masih lagi ada kekangan Nak buat secara fizikali menunaikan haji dan umrah tersebut ada batasan Tetapi atas kemurahan Allah SWT Pahala sedemikian boleh kita rebut Dengan melakukannya Pada setiap hari waktu subuh Selepas solat fardu subuh Kita tunggu, kita berzikir Sampai waktu isyarak Kita dirikan solat dua rakaat. Baik, itu kalau kita mampu ya, Pada waktu selepas subuh Kalau tak mampu macam mana? Dalam hadis yang lain Yang warid daripada Nabi kita Nabi Muhammad SAW Sesiapa yang nak dapatkan pahala haji dan keadaan ihram Caranya adalah Dia keluar daripada rumahnya Dalam keadaan bersuci Untuk menuju ke tempat solat Secara berjamaah Maka dia pun akan dapat pahala Haji dan berihram Jadi ini adalah peluang-peluang Yang Allah Ta'ala berikan kepada kita Jadi itu menjadikan consideration Kenapa kita prefer ambil wuduk di rumah ambil wuduk di rumah baru kita uh, melangkah keluar menuju ke masjid ke surau antaranya tadi itulah uh, mendapat pahala haji dan keadaan berihram dan seterusnya ada dalil yang menyebutkan setiap langkah kita itu akan menaikkan darjat kita di sisi Allah di akhirat nanti jadi itulah sedikit-sedikit uh, amalan yang kita boleh lakukan mudah-mudahan kita beroleh uh, kemudahan untuk melakukannya insyaallah muslimin sekalian tadi kita telah azan ya untuk makluman semua azan zuhur awal pukul 1 dah azan tadi jadi dan insyaallah kita tak mau terlepas uh, fadilat solat sunat qablih zuhur maka insyaallah kita boleh adirikan solat uh, sunat qablih zuhur dan seterusnya kita akan solat secara berjemaah insyaallah hada wabillahi Taufiq wabiidayah wassalamu warahmatullahi wabarakatuh